alam ng Lord yung mga open dulo. Oh, cuma muna, ampun. Thank you.
Yeah, that's good.
Tapi dia kan udah lain kali ini. Ay, tak tahu yang tahu pun ni. Kau nak lagi ini tu tu tu. Tantang mau kena ni kau. Ah, kau cepat tu ni mau kau lagi tu ni mau. Ya, kau nak ni mau. Oh,
pwede po mo dyan. Ini dong, di batik, ini
Bye.